Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh um, Walaupun apa aku rasa jangka masa yang aku post ni dah agak rapat dengan match tersebut uh, Tapi aku masih lagi nak buat lah short preview Sebab aku 2-3 hari kebelakangan ni ada uh, masalah kesihatan Dan juga ada anggota keluarga aku yang baru dipanggil menghadap ilahi lah Iaitu makcik saudara aku pada hari Khamis lepas Dan kemudiannya dikebumikan pada hari Jumaat lah dan dalam masa jangka masa tu aku ada mengalami masalah kesihatan iaitu sesemalah dan aku masih lagi ada sesema lagi sikit uh, sekarang ni dan kalau untuk um, live stream ataupun uh, tonton bersama malam ni mungkin akan ada uh, tak dapat nak apa buat macam biasalah tapi kalau keadaan semakin baik mungkin alhamdulillah uh, kita akan terus bersama sama lah untuk live stream uh, tonton bersama tapi itu adalah malam nanti ataupun awal pagi nanti punya punya perkara yang dalam episod kali ni aku nak bercerita mengenai short preview lah antara Chelsea dan Arsenal yang akan berlangsung pada pukul 12.30 pagi nanti bersamaan dengan 1 Disember di Stamford Bridge. Okey, kita terus kepada performance team 5 perlawanan terakhir yang sebelum ni. Untuk Chelsea Ehm um, lima perlawanan sebelum ni uh, empat kemenangan satu seri, uh, menang lawan Spurs 1-0, uh, seri 2 sama dengan Karabak dalam Champions League. Kemudiannya menang dengan selesa di home iaitu menentang Wolves dengan jaringan 3-0. Kemudian uh, walaupun uh, performance tu tidak memberangsangkan semasa menentang Burnley di Turf Moor, tapi masih lagi berjaya menjadikan uh, dua gol dan membawa pulang 3 mata penuh lah dan kemudiannya satu lagi nak cakap masterclass lah daripada Enzo Maresca dan juga anak buahnya ialah dengan kemenangan 3-0 menewaskan Barcelona lah di Stamford Bridge dalam perlawanan Champions League kan kita tahu dan ada tiga gol yang di, di tidak disahkan akibat daripada offside tapi dengan 3-0 itu pun sudah menjamin keselesaan lah untuk pasukan Chelsea apa yang aku boleh simpulkan kat sini adalah majoritinya adalah Pelawanan kita menang iaitu empat kemenangan dengan satu seri. ataupun lawan Karabakh mungkinlah terlalu jauh untuk travel kan. Bagi aku ini adalah satu perkara yang positif lah untuk Chelsea. Kerana berjaya mengekalkan empat clean sheet lah daripada lima pelawanan yang sebelum ni. Dalam semua pertandingan. Manakala Arsenal pula. Kita tahu aa, Arsenal adalah pasukan yang baik sekarang ni dalam musim ni. Dan lima pelawanan terakhir mereka adalah. Sama juga menang menentang Burnley 2-0 di Turf Moor. Kemudiannya. Menewaskan Slavia Praha di Champions League Dengan jaringan 3-0 Kemudian bertandang ke Stadium of Light Tak silap aku, Sunderland um, Seri dua sama Ini, Kita tahu Sunderland pun um, Pasukan yang masih uh, Memberikan kejutan lah kepada kita Walaupun dah selepas 13 game Arsenal kemudiannya berjaya menumpaskan um, Pasukan uh, setempat Iaitu seteru mereka di Emirates uh, dengan kemenangan 4-1 Menentang Spurs Kemudiannya <coughs> berjaya memenangi perlawanan uh, 3-1 uh, menentang uh, Bayern Munich di Champions League kan. Jadi kalau kita tengok dekat sini um, performance dia 5 daripada uh, 4 daripada 5 perlawanan yang sebelum ni uh, kemenangan 4 4 kemenangan kepada Arsenal dan satu lah. sama je dia punya performance dengan Chelsea. Tapi cuma kita tahu um, Arsenal adalah satu pasukan yang well drill uh, dan mempunyai konsistensi dan juga squad depth yang jelas lah. So itu adalah uh, performance semasa dalam lima uh, perlawanan terakhir. Jadi aku akan bercerita mengenai sedikit uh, statistik yang menarik untuk Chelsea lah. Daripada 12 perlawanan Liga setakat ini, Liga Perdana Inggeris setakat ini, uh, Chelsea sudah berjaya mengutip 23 mata uh, dengan menjaringkan 23 gol dan hanya bolos 11 biji. Uh, total dia adalah um, uh, 3 kemenangan, uh, 1 seri dan dua tewas di Stamford Bridge. ini Stamford Bridge ni masuk aku di sebab perlawanan nanti akan berlangsung di Stamford Bridge. So jadi aku bercerita mengenai prestasi di Stamford Bridge lah. ada tiga kemenangan, satu seri dan dua tewas, tewas menentang Sunderland dan juga Brighton yang aku rasa sangat-sangat mengarutlah. Tapi apa boleh buat benda dah berlaku. berjaya menjaringkan 9 gol dan bolos hanya 6 di Stamford Bridge. Manakala statistik menarik untuk Arsenal pula a uh, mutip 29 mata daripada 12 perlawanan sekarang ni sedang unggul uh, di tangga teratas mengatasi Manchester City di tangga kedua sebab malam tadi City dah menang menentang Leeds dengan 5 mata dan 6 mata yang kelebihan dia berbanding dengan Chelsea menjaringkan 24 gol beza satu saja daripada jaringan yang dilakukan oleh Chelsea tapi mempunyai uh, jaringan apa uh, apa bolos yang langat sangat sikit lah iaitu 6 enam, enam sahaja bolos dan uh, away kalau di, kita tengok performance Arsenal di away iaitu di kandang lawan uh, Arsenal berjaya memperoleh empat kemenangan satu tewas dan satu seri lah menjaringkan lapan gol dan hanya bolos empat gol itu performance Arsenal di away Apakah siapakah key player pada pendapat aku key player untuk Chelsea adalah um, antara yang paling aku rasa yang menjadi automatic first spot adalah uh, Cucurella lah. Uh, Mark Cucurella uh, dia, Mark, Mark Kukurela ni kita kita sedia maklum lah dengan performance dia semasa memula Graham Potter, Frank Lampard kemudiannya Mauricio Pochettino. Kita dah nampak lah dia improve demi sedikit. Sedikit demi sedikit bersama-sama dengan pasukan Chelsea. Uh, memang sangat reliable dan sentiasa memberikan performance yang baik. Uh, bagi aku dia adalah first slot dalam dalam squad Enzo Maresca. Manakala yang kedua, pemain yang aku rasa salah satu daripada pemain yang automatik dapat tempat di pasukan um, Enzo Maresca semasa menentang pasukan-pasukan yang besar adalah Moses Caicedo lah, sudah tentulah. Memang seorang world class player. Nafsid lah masuk aku tah. Itu saja sudah cukup menjelaskan kualiti um, yang ada bersama-sama dengan um, Moises Casedo dan juga mungkinlah impact sub sebab kita tahu Pedro Neto sekarang ni tengah perform banyak menjadikan gol dan memberikan assist dalam dalam Liga Perdana Inggeris. Mungkin uh, Estevao William uh, William boleh menjadi cakap apa super sub ataupun impact sub lah. Pun sama juga mempunyai performance yang bagus baru-baru ni menjaringkan wonder goal, uh, solo goal menentang Barcelona. Uh, mempunyai ability yang baik uh, One on one uh, bagi aku sangat dangerous dan mempunyai confidence yang level yang tinggi dan juga seorang pemain muda yang mempunyai tenaga. bagi aku dia sesuai untuk dimasukkan mungkin dalam 60 ke 70, uh, 30 ataupun 20 minit terakhir apabila pemain Arsenal sudah kepenatan lah sebab dia fresh leg sudah tentulah dengan kepatasan yang dia ada dengan dribbling ability yang dia ada dia boleh mengkocak-kacirkan lagi lah barisan pertahanan Arsenal manakala Arsenal pula kita tahu Declan Rice lah dia mempunyai kualiti yang baik, mungkin lah, mungkin lah boleh aku katakan setaraf dengan Moises Casedo uh, dia mengawal tempo dan juga selain daripada attacking phase, dia juga ter terbabit juga dalam defensive phase uh, untuk uh, pasukan Arsenal lah. uh, uh, Trossard, aku tak tahulah Trossard main ke tak baru-baru ni uh, Leandro Trossard bermain ke tak atau malam ni sebab last time dia mungkin dia mengalami kecederaan juga banyak juga menjaringkan gol penting lah untuk pasukan Arsenal pada, pada musim ini Uh, kita tahu lah um, terosat uh, bukanlah sebenarnya pas uh, pemilihan uh, pas pemain yang utama, tapi jika dia beri peluang dia akan beraksi dengan baik lah. Uh, juga selain daripada itu, mungkin aku rasa uh, selain daripada William Saliba dan juga Gabriel yang mengalami kecederaan, aku rasa Julian Timber juga adalah antara fullback yang terbaik di Premier League lah setakat ini. Uh, kita tahu dia ada uh, larian yang bertenaga di bahagian kanan dan juga Defensive ability dia uh, tidaklah uh, terlalu, apa, terlalu, yang kita boleh cakap, terlalu expose lah. Sebab dia juga mempunyai defensive ability yang baik. Jadi, uh, siapakah player to watch untuk aku? Pada pendapat aku, uh, Moises Caicedo dan juga William Estevao lah. Sebab apa Caicedo? Caicedo ni kalau dia ada, uh, dia boleh merencatkanlah uh, hantaran-hantaran ataupun pergerakan ataupun Uh, rancangan yang di, yang dirancang oleh pasukan midfield uh, midfield pasukan Arsenal jika Caicedo beraksi dengan baik secara automatiknya seluruh pasukan akan beraksi dengan baiklah dan kemudiannya adalah Declan Rice untuk pasukan Arsenal. Uh, pun sama juga sebab dia adalah antara yang mengawal tempo dan kemudiannya aku rasa selain daripada itu mungkinlah Martinelli. Uh, mungkin Martinelli akan beraksi di left wing dan akan berhadapan dengan sama ada Gusto ataupun Reece lah Um selain daripada player to watch aku nak bercerita sikitlah secara secara ringkas mengenai dengan uh, injury list lah untuk pasukan Chelsea dan juga pasukan Arsenal. Kita sedia maklum baru-baru ni semalam Enzo Maresca ada memberi kenyataan yang bahawa Cole Palmer dah dilaporkan uh, sudah fit untuk beraksi menentang Arsenal selepas dia kata ada mengalami uh, stub toe ataupun kecederaan di di ibu jari kaki dia kan. Um, tapi mungkin dia tidak fit lah. Tidak match fit. Dia Mungkin dia dah boleh beraksi join training full session bersama dengan pasukan. Tapi dia tak cukup fit untuk, uh, dia tak ada match fitness lah. Mungkin dia akan diturunkan uh, sebagai pemain gantian lah di separuh masa yang kedua. Uh, kita tahu uh, Selain daripada tu, uh, Levi Cowell memang mengalami kecederaan jangka masa panjang. Uh, Romeo Lavia dan juga Esugo lah. Kemana kala Arsenal uh, Harvard kita tahu sama juga mengalami kecederaan uh, Gabriel kita tahu dia mengalami kecederaan semasa mewakili pasukan Brazil dalam perlawanan antarabangsa uh, tempoh hari Gio Keres pun injured uh, terosat lah setakat yang aku research terosat pun mengalami kecederaan dan um, kita tahu uh, apabila Arsenal menentang Chelsea mesti akan ada berlaku key battles lah, uh, semasa di dalam padang So bagi aku, Key battles dia adalah antara uh, midfield, lah pasukan uh, pasukan Chelsea dan juga pasukan Arsenal mempunyai uh, barisan pemain uh, tengah yang sangat baik. Uh, Chelsea ada Enzo dan Caicedo, manakala Arsenal ada Declan Rice dan juga um, Zuby Bendy kan. <coughs> kedua uh, set of players ni dia boleh mengawal rentak ataupun tempo lah untuk kedua pasukan. Uh, manakala uh, wing duel lah, wing duel dengan juga uh, fullback duel antara Estevalo ataupun Pedro Neto dan Gaganacho versus uh, jurian Timber dan Kalafiori manakala Arsenal kita tahu ada Martinelli, Saka dan Magdoueki akan berhadapan dengan Rhys James uh, sama ada Rhys James ataupun Malo Gusto ataupun juga Mark Cucurella lah di sebahagian bahagian kiri dan juga set piece lah kita sudah maklum yang Arsenal memang sangat-sangat uh, berkesan dalam menjaringkan gol melalui sepakan penjuru dan Chelsea dia vulnerable sikit dalam keadaan aerial battle sama ada long throw ke dalam uh, long throw into the penalty box ataupun juga hantaran bola tinggi lah ke dalam kotak penalty. Jadi Chelsea kena elakkan lah kesilapan uh, bola bola mati ni. Dan juga impact sub lah. Mungkin Cole Palmer, Estebao, Madueke ke. Dia boleh uh, mengubah perlawanan. Jika per, jika diperlukan lah. Jika diperlukan oleh Enzo Mariska dan juga Mikel Ateta. Jadi apakah expectation aku sebagai fan Chelsea? secara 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 realistiknya aku rasa uh, mungkin kita hanya mampu seri uh, minimum satu mata lah. Tapi aku tidak menolak kalau kita boleh mengutip tiga mata penuh lah untuk untuk apa merapatkan jurang antara pasukan uh, Chelsea dan juga Arsenal. Dan ini kita boleh kita boleh capai sebab um, kita bukanlah satu pasukan yang lekeh-lekeh lah Kita menentang Barcelona, kita boleh menang Aku tak cakap lah Barcelona dan Arsenal dia bermain dengan gameplay yang sama tapi pasukan yang mempunyai kualiti seperti Barcelona pun kita boleh jaringkan 3 gol. Apa apakah uh, masalahnya kalau kita nak menjaringkan gol menentang Arsenal. Kita faham uh, perlawanan liga ni di Premier League ni tiada yang mudah tapi itu bukanlah alasan untuk kita cuba untuk mengutip 3 mata penuh di gelanggang sendiri kan. Um Pressing agresif dan juga kawalan midfield sangat penting lah untuk untuk menjadi key apa um, key factor dalam uh, cubaan untuk mengutip tiga mata penuh di Stamford Bridge nanti dan juga kita kena bekerja keras lah uh, jangan terlalu lambat untuk menggerakkan bola dan juga kita boleh uh, tengok lah sama ada pemain muda kita uh, sudah mula uh, matang dalam uh, membuat keputusan uh, semasa mempunyai bola dan semasa OOP ataupun out of position untuk mengekat untuk menyekat passing lines ataupun memberikan tekanan kepada pemain Arsenal yang mempunyai bola <coughs> dan kesimpulannya dekat sini kita kena at least seri ataupun mengutip tiga mata penuh untuk mendapatkan momentum lah untuk merapatkan jurang dengan pasukan Arsenal sebab kita tak boleh biarkan pasukan Arsenal ni terlalu jauh ke hadapan Walaupun kita tahu mungkin Arsenal punya peluang yang sangat-sangat tinggi untuk menjadi juara liga pada musim ini, tapi kita tak boleh biar dia orang berlari dengan dengan, dengan, dengan mudahlah. So kita kena bagi juga cabaran sebagai pasukan yang antara pasukan yang boleh uh, mencabar kejuaraan liga, mencabar kejuaraan liga, tapi bukannya calon untuk menjadi juara. Um, jika kita berjaya uh, mengutip tiga mata penuh dia akan memberikan lagi keyakinan kepada pemain-pemain muda kita lah. Selain daripada itu, ini adalah peluang Enzo Maresca lah untuk membuktikan diri dia sebenarnya adalah protege nombor satu daripada School of Pep. Kita tahu Arteta dan juga Enzo Maresca adalah bekas asisten Pep Guardiola di Manchester City kan. Jadi ini adalah battle antara dua padawan lah daripada hasil daripada school of pep dan um, peluang untuk Cole Palmer kembali uh, mendapatkan tempat utama dia di dalam pasukanlah. Um, kita tahu Cole Palmer sangat sangat uh, pemain yang sangat mempunyai sangat-sangat uh, berkualiti tapi dia pun uh, have to earn uh, his place lah dalam pasukan sebab dia dah tak silap aku dalam 13 14 perlawanan dah dia tak beraksi bersama dengan pasukan kita kan. Jadi itulah saja ramalan aku ataupun match preview ringkas aku. Uh, secara realistiknya mungkin aku mengharapkan seri. Tapi daripada uh, sudut hati aku, aku harapkan kemenangan kepada Chelsea dengan jaringan 2-1. Jadi apakah uh, komen korang? Mungkin korang boleh tinggalkan di ruangan komen. Dan jangan lupa untuk bersama-sama dengan aku pada awal pagi nanti dalam uh, tonton bersama. Perlawanan pentinglah Super Sunday antara Chelsea dan juga Arsenal. Jadi itu sajalah daripada aku setakat ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.